sebab saya nak menunjukkan step di mana kita nak mewujudkan library bagi Mendeley ni. Jadi apabila kita, contohnya saya ada laptop, saya ada komputer di rumah, saya nak connecting dia punya library ni secara online. Jadi apabila saya buka dekat rumah, saya tak buka laptop, dia synchronize. Yang pertama saya akan buat folder di komputer saya dan saya namakan dia sebagai library. Terpulang kepada tuan puan lah kalau nak buat nama folder ni apa. Okey, dan kita perlu tahu macam mana kita nak connect offline yang kita simpan dekat folder dekat laptop kita ni disinkronisekan secara online ke dalam software Mendeley. Kita akan menggunakan software Dropbox. Jadi saya perlu download Dropbox. Okay, ni saya cari Dropbox, saya download. Tunggu sekejap. Okay, saya download. Saya open. Okay, yes. Saya pangkah. Dan saya tunggu install habis. Okay, sekarang saya akan sign in Dropbox ni. Bagi yang pertama kali menggunakan, dia perlu sign up, register dulu dekat sign up. Dalam kes saya dah ada account Dropbox, saya hanya sign in. Okay, saya sign in guna account Google saya supaya mudah. Okay, tunggu kejap. Okay, dah siap. Saya open my Dropbox. Get start. Next. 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 Finish. Okay. Jadi dia akan ni maksudnya folder yang saya telah ada lah di dalam Dropbox secara online. Okay, sekarang saya akan tunjukkan macam mana nak setting Dropbox ni linkkan kepada Mendeley. Okay, yang pertama kita perlu buka Dropbox. Bagi yang pertama kali guna, dia perlu buat satu folder. Okay, namakan dia sebagai library. Macam biasa je, klik kanan, new, folder. Dan namakan folder ni sebagai library. Dalam kes ni taklah sebab saya dah ada. Buat je satu folder library. Okay. Kemudian pangkah je. Pergi kepada Mendeley Desktop. Buka. Okay. Okay, mungkin tuan puan punya masih kosong lagi. Memang tak ada apa-apa. Jangan risau. Apa yang perlu buat, tekan tools. Tekan option. Okay. Tengok kat sini. Watch folder. Okay. Klik watch folder ni. Kalau tuan puan ingat, tuan puan telah buat dekat desktop tu folder yang saya namakan sebagai library. Jadi saya perlu cari kat mana? Dekat user, dekat Fazil. Maksudnya tuan puan punya ni lah user tu nama dia apa, komputer tu. Saya perlu cari desktop sebab saya letak folder library tu saya kat desktop. Jadi ini folder library saya. Saya tick dia, saya apply, saya tekan OK. Okay, jadi sekarang saya nak pastikan berlaku connection antara Mendeley dengan Dropbox. Saya tekan tools balik, saya tekan option. Dekat file organizer ni, okay, saya tick dekat organize my file dan saya cari dekat mana saya punya Dropbox tu. Okay, sekarang ni Dropbox saya sepatutnya, okay, dia ada dekat bahagian tepi ni. Okay, ni library saya dekat Dropbox. Okay, saya select folder. Okay, last kali yang kita perlu setting, kita perlu tick bahagian rename document file ni. Kalau kita perasan dekat file name ni dia tak ada journal. Jadi nanti kita tak boleh baca tajuk journal kita. Okay, jadi journal ni saya tarik dia ke dalam file name ni. Okay, nampak saya drag dia masuk. Saya tekan apply, saya tekan yes, saya tekan OK. Okay. Jadi kita akan test
macam mana kita gunakan Mendeley ni pada asasnya. Pertama, saya akan cari artikel jurnal saya. Gunakanlah database yang tuan-puan gunakan. Mungkin dekat tuan-puan punya institusi. Saya gunakan Google Scholar. Type tajuk tuan-puan macam biasalah. Ini maksudnya saya nak cari jurnal saya. Okey. Okey. Saya cari yang terbaru sikit. Okey. Katakanlah ni download. Start download. Okey. Jadi ni artikel jurnal yang saya gunakan. Okey, saya nak letakkan desktop sebab senang nak tunjuk. Okey, saya paste. Okey, saya open untuk tengok. Okey. Jadi ni saya punya jurnal. Saya pangkal balik. Yang pertama, bila kita download jurnal kita perlu simpan dia dekat mana? Library folder library ni. Okey. Okey, saya dah simpan dekat library. Dia akan synchronize secara automatik nanti. Sekarang saya pergi dekat Mendeley. Kita akan tengok apa yang berlaku. Okey, nampak tak? Ni yang saya masukkan tadi. Jadi dia akan automatik masuk dekat sini Okey, sekarang kita nak test. Okey, sekarang tibalah saat-saat yang ditunggu-tunggu. Macam mana sebenarnya kita menggunakan Mendeley di dalam Microsoft Word nanti. Okey, sekarang saya buka. Okey, yang pertama di dalam Mendeley saya dah buka beberapa artikel saya yang saya telah highlightkan untuk saya cite. Okey. Macam mana saya highlight dan saya buat nota ni semua ada dalam panduan highlight and notes Okey, kalau tak nak buat pun tak apa, yang penting kita baca, just kita nak cite yang mana kita rasa okey Okey, sebagai satu contoh saya nak cite dulu yang ni. Jadi saya nak paraphrase saya punya cite tu. Okey, saya akan paraphrase dalam Microsoft Word jadi ke ayat saya. Okey, katakanlah macam ni. Nanti sekejap saya ubah dia punya language. Okey, supaya nampak lebih jelas. Okey. Okey, saya ubah 1.5. Okey, sekarang ini saya dah paraphrase balik. Dan saya nak merujuk kepada artikel dalam Mendeley tadi. Pemilik dia adalah ni lah. Core dengan Ruslan ni. Okey. Jadi, yang pertama, sebelum saya buat apa-apa, di bahagian belakang ni, kita enter dulu, kita buka page 2. Okey, saya nak buat kat sini adalah rujukan. Atau apa-apalah, biografi ke. Kita pulang. Okey. Okey, jadi saya nak cite. Just saya tekan reference. Insert citation. Go to Mendeley. Saya pergi kat yang saya nak cite tadi. Okey. Just saya tekan perkataan cite. Tengok betul-betul perkataan cite ini. Apa yang berlaku Core dan Ruslan. Okey. Okey. Itu yang pertama. Dan kalau kita klik untuk bibliografi dia ni, kalau saya insert apa yang berlaku, just magic kan. Dia tolong kita buatkan. Okey. Kedua, katakanlah saya paraphrase ni, saya tengok ayat ni sebenarnya ada lagi satu artikel jurnal kata benda yang sama. Jadi saya nak set orang kedua, saya buat semicolon. Okey. Kemudian saya buka Mendeley, orang kedua cakap benda yang sama. Jadi saya dah paraphrase. Just saya klik okey, sorry, pergi masuk Word balik. Okey, saya letak selepas semicolon tu, insert citation, go to Mendeley. Saya klik artikel ni dan saya klik cite. Okey.
Dan kadang-kadang kalau berlaku seperti ini, saya Ctrl Z balik, saya patah balik. Okay, keep manual edit. Dia tak boleh bercampur. Jadi saya terpaksa manualkan dia. Cara manualkan dia ni, saya pergi belakang dulu. Insert citation, go to Mendeley. Effect, saya cite. Nampak? Dan kadang-kadang kita nak tengok dekat sini, Abnurah dan Zakaria. Jadi kat sini sebenarnya saya nak dia bergabung. Jadi, sorry. Saya pergi. Dah jadi untuk dua orang. Nampak macam mana saya buat saya punya citation. Okey, benda yang sama, dua artikel mengatakan benda yang sama, je saya titik. Okey, apa yang berlaku di sebelah kanan kita tengok. Automatic dia masuk citation seterusnya, bibliografi yang seterusnya. Okey, katakanlah saya nak tunjuk contoh yang lain. Artikel ketiga saya. Okey ni, katakanlah saya dah translate dia, bla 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 bla. Okey. Okey. Ini adalah paraphrase saya dah buat. Okey. Jadi sekarang ni saya nak masuk citation saya yang seterusnya. Insert citation. Go to Mendeley. Katakanlah yang ni yang saya cite tadi. Just klik cite. Kalau dia tanya, keep manual edit. Okey, Rezendi, Albuquerque and Ambrosio 2017. Kat sini pun automatic je, saya betulkan sikit lah.